kita dipersilakan Coach Atikah Radzi. Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Clear tak? Clear. Clear? Okey, hai, saya perkenalkan diri. Nama saya Nur Binti Muhammad Radi. Stay dekat Penang, umur sekarang 28 tahun. Berat asalnya 138.8 kilo. Clear kok, macam hang je. Hang tak? Hang tak? Takut hang. Dengar? Clear, Coach Atikah. Clear. Okey. Terima kasih Coach Suzy tadi yang bagi tahu sedikit berkenaan dengan latar belakang saya sebelum ni. Ya, memang betul. Sebelum ni saya memang ada macam-macam penyakit. Memang seorang yang berpenyakit lah. Obes tahap 2. Ada masalah pernafasan yang sempit. Lepas tu tekanan darah tinggi yang kata terlampau tinggi lah, sebab dulu masa gemuk saya memang tak pernah nak ambil tahu, memang malas nak ambil tahu tentang kesihatan saya. Saya macam redha je apa yang saya lalui waktu tu. Lepas tu kalau dari segi pengurusan badan ni, saya tak pernah uruskan badan. Pernah, dan saya sampai orang kata sampai satu tahap saya dah lali nak fikir nak turunkan berat badan, sebab semua diet yang ada saya dah cuba, semua ubat kurus yang dijual pun saya dah cuba, tapi tak pernah mendatangkan hasil. Sampailah satu tahap saya kata kat diri saya, biarlah gemuk, dah Allah takdirkan saya gemuk, buat apa nak kurus? Tak orang kata tak baik nak ubah ciptaan Tuhan. So macam okeylah, tak apalah, kekal je gemuk. Lepas tu sewaktu saya gemuk tu, saya mengalami satu kemalangan yang agak teruk, sampai orang kata terpaksa masukkan besi di dalam badan. Dan waktu tu doktor sendiri bagi tahu saya yang kalau saya nak buat operation, memang saya akan mengalami orang kata risiko lah 50-50, sebab waktu tu kalau saya nak bius pun memang orang kata sangat orang kata risiko tinggi. Tapi disebabkan terpaksa, so saya memang apa orang kata lalu juga setiap fase-fase yang teruk itulah waktu bangun pagi apa dia sekejap masa saya kena minor stroke tu, saya sendiri tak tahu sampailah saya kena minor stroke tu, dan saya pergi refer dekat doktor cakap yang saya tinggi agak tak period hampir 2 tahun. Umur 25 tak period 2 tahun, tapi saya cakap takkanlah menopause pada waktu usia muda kan, mustahil. Mungkin sebab fizikal saya sendiri yang besar waktu tu. Sampai satu tahap saya jumpa dengan coach saya dekat tempat kerja saya. Coach saya yang approach untuk join program lah. Tapi waktu tu saya memang tak mau join program, sebab macam saya cakap tadi, saya dah lali, dah orang kata dah tak percaya dengan benda-benda ni semua. Saya dah redha keadaan diri saya waktu tu yang mungkin saya ni ditakdirkan gemuk selamanya. Bila saya balik, saya bagi tahu dekat parents saya ceritalah yang coach datang jumpa, ajak join untuk kurus. Diorang paksa, diorang kata pergi je. Mungkin kali ni berjaya. So waktu tu bila saya dipaksa, saya pergi,
saya take time juga, ambil masa juga untuk jumpa dengan coach. Dan waktu saya jumpa coach tu, saya cakap, okay, saya akan join. Tapi waktu tu saya kata kalau tak membuahkan hasil juga, saya akan stop. Saya takkan teruskan. So tak apalah, saya proceed. Masa saya proceed, hari ke-5 saya join program. Coach saya kata, apa kita check timbangan. Tengok progress. So hari ke-5 saya join tu, saya naik timbang dan berat saya lost waktu tu 5 hari 5 kilo. Dan waktu tu orang kata dia macam turning point saya, macam aku boleh buat sebenarnya. So dengan keputusan 5 kilo tu, semangat saya untuk kurus tu berkobar-kobar lah. Walaupun waktu tu turun 5 kilo tak nampak kesan pun, tak nampak pun dekat badan saya sebab yalah besar, turun 5 kilo apalah sangat. So saya buat sebulan 10 kilo. Bila orang kata saya dah dapat 2 angka 99, waktu tu macam saya dah mula boleh aktifkan diri. Saya join Zumba, saya pergi jogging, saya start dengan hiking apa semua. Alhamdulillah, masalah kaki saya yang ada besi pun dah boleh tampung badan saya. So dengan orang kata berkat kesabaran saya, berkat kesabaran coach yang guide saya, memang membuahkan hasil lah. Ada apa-apa nak tanya tak berkenaan masa saya gemuk dulu? Cik Atika, boleh kongsikan tak tentang... Ada apa-apa nak tanya tak? Boleh kongsikan, dengar tak suara saya? Yang lain nak tanya boleh letak dekat ruangan chat Dengar Suzy, dengar. Okey. Atika dengar tak? Atika rasanya tak boleh dengar tu. Okay, better letak dekat ruangan chat sebab maybe line dia dekat sana tak berapa okay. Tak dapat nak dengar. Coach Atika? Okay, boleh letak soalan-soalan anda di ruangan chat. Okay. Coach Atika terkeluar ke? Kalau ada dalam ni, cuma dia tak dengar. Sorry line. Sorry line saya. Macam mana nak make sure badan tak gelebih? Saya sebenarnya waktu proses nak turun berat badan ni, saya ada masalah gelebih. Gelebih yang masalah yang agak teruk lah. Masa tu saya jumpa dengan coach saya bagi tahu yang macam mana nak atasi. So coach dia bagilah kena lebihkan protein, exercise, main berat apa semua. So saya fokus yang tu lah untuk elakkan masalah gelebih. Lepas tu dan macam mana pemakanan semua 100% saya follow meal plan dari coach saya sendiri. Memang tak pernah gila culas. Memang saya follow 100% apa yang coach bagi. Ada juga yang tanya tak rasa give up sepanjang proses tu sebab yelah tak ada halangan dari orang-orang lain kan. Sebenarnya sekeliling saya banyak negatif dari positif. Memang tak semua orang sokong apa yang saya buat. Banyak kata-kata yang negatif, yang downkan saya. Tapi benda pertama yang saya buat, saya cari coach saya macam cari semangat dia. Memang saya tak, orang kata asal down dia, saya cari dia. Asal down saya cari dia. Sebab tu orang kata saya boleh bertahan lah. Saya memang orang kata saya pun manusia biasa, ada perasaan down, ada perasaan sedih, ada juga rasa macam nak stop. Tapi orang kata kalau saya stop,
saya fikir balik, saya je yang boleh sihatkan diri saya je yang boleh ubah diri saya. Tak ada siapa yang boleh. Sebab tu saya still teruskan sampai sekarang lah. Sampai hari ni saya orang kata still follow dengan apa yang saya buat. Ada tak? Berapa kali cheat day sepanjang program? Sepanjang program tak ada istilah cheat day bagi saya. Saya tak pernah cheat day. Memang orang kata sepanjang program, sepanjang journey Atika Radi tak ada istilah cheat day. Memang saya 100% straight lah. Yang bukan tak boleh cheat day, boleh. Tapi orang kata saya dengan diri saya faham macam mana. Kalau sekali saya cheat, saya memang akan ke laut terus. Sebab tu saya tak pernah ajar diri saya untuk cheat day. Ada yang kata jangan siksa diri, ya betul. Tapi orang kata macam saya cakap tadi, saya faham diri saya macam mana. Saya tahu kalau saya start, saya akan ke laut dalam. Sebab tu saya pilih untuk tak ke arah cheat day tu lah. Sambung macam tu. Betul. Coach Linda ada je cakap boleh je cheat day kan sekali-sekala. Tapi orang kata memang saya pilih untuk tetap dengan pilihan saya follow je 100% meal plan dia memang yalah, memang saya ikut, tak ada cheat day dalam journey Atika Radi. Atika waktu tu melarang menggunakan Herbalife. Ada juga beberapa orang doktor lah yang bila saya pergi untuk ambil ubat lain, tapi bila dia tengok perubahan badan saya, dia tanya saya buat apa, saya bagi tahu lah yang saya follow Herbalife. Then dia cakap Herbalife ni tak bagus lah, itulah inilah, memang ada suruh stop. Tapi orang kata kita yang consume, kita yang untuk apa kita tinggalkan benda yang boleh mendatangkan kebaikan kita kan. Kalau detox saya pernah buat sekali je. Sebab saya tak berapa dengan detox ni, saya kurang sikit lah. Saya pernah try sekali je. Sekarang tak ada cheat. Kata-kata yang saya tanam dalam diri saya, yang saya memang pegang kuat, apa yang saya buat sekarang ni untuk diri saya sendiri. Kalau saya tak buat, kalau saya tak yakin dengan diri saya, siapa lagi yang boleh buat untuk saya? Sampai bila saya nak biarkan diri saya ni terus gemuk, terus ada penyakit, orang kata hang ni nanti kalau mak ayah dah tak ada, siapa nak jaga hang, tak ada siapa yang mau. Tu memang orang kata kata-kata yang selalu saya tanam dalam diri saya lah. Ada tak masalah anxiety masa obes? Masa obes tak ada. Tak ada, saya tak pernah ada anxiety tu. Ya betul, raya saya memang tak ada ambil cheat meal, tak ada cheat day. Memang dah berapa tahun saya tak sentuh kuih raya, saya tak sentuh rendang lemang. Memang saya dah lama tak sentuh. Ada progres turun berat kita ni setiap orang tak sama. Ada yang cepat, ada yang lambat. Macam saya progres di awal tu memang cepat. Orang pun tak percaya kalau saya cakap sebulan 10 kilo. Ada yang nak tiru cara saya tanya apa yang saya buat, nak tiru sebiji-sebiji. Bila buat tak dapat hasil pun. Sebenarnya badan kita ni ada hormon masing-masing tak sama. So yang
yang saya boleh cakap biar lambat asalkan apa result yang kita akan dapat tu membuahkan hasil lah yang boleh bagi badan kita sihat, yang boleh orang kata memudahkan kita buat kerja-kerja harian. Contoh macam saya dulu masa gemuk, saya orang kata tak boleh nak sembahyang macam orang lain. Saya sembahyang atas kerusi. So orang kata bayangkan saya kalau orang tengok dari jauh fizikal sihat, tapi kenapa tak nak solat atas kerusi, sampaikan bila saya pergi masjid, bila pergi surau, orang sekeliling kata dia ni muda-muda pun duduk atas kerusi. Orang kata macam saya bila orang kata begitu saya rasa malu. So saya tekad bila saya kurus saya memang nak solat macam biasa, nak sujud apa semua. So alhamdulillah tahun lepas saya dah boleh dapat apa yang saya impikan tu. Saya dah boleh solat normal, dah tak ada duduk atas kerusi. So alhamdulillah yang tu bagi saya satu pencapaian terbesar dalam hidup saya lah. Pernah statik tak? Macam mana overcome masalah statik? Masalah statik bila berat dah turun terlampau banyak, masalah ni saya alami. Bila saya alami masalah statik, apa yang saya buat, saya ubah, saya macam tukar sikit cara orang kata pemakanan lah. Kalau sebelum ni saya orang kata terlampau ambil banyak protein, saya kurangkan. Saya macam apa orang kata adjust bab pemakanan saja. Cara nak atasi stres sambil kat selera makan macam mana? Kalau stres rasa nak makan je. Betul, kalau rasa stres asyik nampak makanan. Bila stres nampak makanan. Cara macam saya stres, saya lapar, saya orang kata habit saya akan minum. Saya lapar saya minum, saya lapar saya minum. Minum air kosong tu memang orang kata yang tu yang habit saya yang amalkan dari dulu sampai sekarang lah. Stres pun saya cari air masak je. Selain turun berat, boleh tengok juga perbezaan before after ni. Masa besar dulu kulit muka saya memang orang kata even kalau make up pun memang tak macam make up. So bila saya kalau tengok gambar selepas tu, saya tak make up pun. Saya just orang kata tempel bedak sikit, lipstick. Memang tak ada make up. Dari nutrisi yang kita ambil tu lah, memang nutrisi ni orang kata boleh dikatakan satu dalam sejuta produk yang sangat-sangat bagus. Yang orang kata kalau tinggal memang sangat-sangat rugi. Apa perasaan dah lost 80 kilo? Perasaan saya sendiri tak percaya yang saya dah lost 80 kilo sebab saya tak pernah ada di situasi berbadan kurus. Memang kecil, saya badan besar. Start dari sekolah rendah tu memang berat saya naik, tak pernah turun. So bila saya sekarang dah boleh berbadan kecil, yang dah boleh pakai baju size M, size S pun ada yang saya boleh pakai. So saya rasa macam wow, saya sendiri pun rasa macam kadang tu pasal macam tak percaya yang saya Atikah Radi yang boleh lost 80 kilo. Tapi orang kata hasil dari loss 80 kilo ni saya bukannya seorang-seorang lah. Saya ada guide dari Coach Linda. Setiap kata-kata dia tu yang bagi saya lagi bersemangat. Bila saya down, dia bagi nasihat. Saya naik balik semangat saya.
Macam berat saya sekarang dia maintain 58, kalau naik pun sampai 60 macam tu. Sebenarnya macam orang kata susahnya nak kurus. Kalau orang anggap susahnya nak kurus, sebenarnya lagi susah nak maintainkan berat. Sebab kalau kita culas atau kalau kita macam lekor sikit, berat akan naik. So macam bila kita nak maintainkan berat tu memang sangat-sangat orang kata lagi nak cakap lagi kena kuatkan semangat. Sebab saya tak rasa yang saya ni seorang yang kuat. Contoh macam berat 58, bila naik timbang sekejap lagi dia naik 60. So saya rasa macam stresnya dia nak maintain satu-satu berat tu kena perlukan kekuatan yang sangat kuat. Dalam program tidur pukul berapa? Tidur cukup ke? Masalah tidur ni Coach Linda sendiri tahu saya memang agak susah nak tidur awal. Sebab saya dulu masa gemuk saya ada masalah insomnia. Memang orang tengah tidur saya berjaga lagi macam tu. Sekarang alhamdulillah waktu tidur saya dah macam boleh improve sikit. Saya dah boleh tidur awal, tak macam dulu. Kata-kata coach yang awak tak boleh lupa. Apa awak buat, awak dapat. Berapa lama boleh capai turun 80 kilo? Berat saya lost 80 kilo, saya ambil masa dalam setahun setengah macam tu. Dan selebihnya saya maintain. Betul, Coach Lina pun ada result yang sangat-sangat luar biasa. Tanpa bimbingan dari dia, memang saya takkan dapat apa yang saya ada sekarang. Walaupun Coach Linda kata semangat saya yang kuat, tapi kalau tanpa kata-kata Coach Linda, tanpa guide dari dia, saya takkan kuat dan takkan ada apa yang saya dapat sekarang. Ini waktu saya dekat Bali, baju merah ni. Saya pi Bali tapi saya hanya duduk di dalam bilik sebab dengan keadaan saya berbadan besar, kaki saya sakit, tak boleh nak jalan jauh. So orang kata saya tak boleh nak explore ke tempat negara orang. Memang kalau gemuk, kita susah nak explore. Sebab kaki sakit, tubik sakit tu, sakit ni, cepat lenguh. Bila dah kurus ni, alhamdulillah, Masya Allah, Tabarakallah, dah boleh, kita boleh explore, boleh belajar benda baru. Kalau macam sebelum ni, saya tak pernah terfikir pun yang saya boleh hiking, tak boleh nak naik bukit. Sekarang alhamdulillah dah banyak tempat yang saya dah boleh hiking, dah boleh naik apa semua. Tu memang orang kata salah satu orang kata dah ada pasangan ke, maaf bertanya. Alhamdulillah dah ada. Ada apa soalan lagi tak? Lepas berapa kg turun period? Saya start period bila berat saya macam 2 angka. Masa tu dalam 90 lebih macam tu, saya start period balik selepas 2 tahun saya tak period. Masa tu saya pun tak berapa nak percaya sebab yelah 2 tahun. Kalau macam Coach Suzy tadi 6 tahun, saya 2 tahun. Bila dah start period balik, saya rasa sangat-sangat lega. Apakah produk Herbalife favorite? Favorite saya F1 strawberry.
bagaimana keluarga semua dah ikut dengan Coach Atika ke? Sebenarnya saya dalam family saya, adik saya yang start dulu dengan Herbalife. Saya tahu dia start dengan Herbalife tapi saya tak berminat nak join waktu tu. Bila dia dah join dan dia ada result, saya join. Lepas tu ayah saya. Tapi macam nak guide seorang orang yang berumur ni macam ayah saya ni agak mencabar sebenarnya. Tapi dalam cabaran tu pun dia dapat loss berat sebanyak 17 kilo. Berapa liter minum ayak? Ayak ni sebenarnya 4 ke 5 liter lah. Saya memang minum ayak banyak. Memang dari zaman gemuk pun saya memang minum ayak banyak sebenarnya. Ya, saya pengguna Herbalife saja. Saya tak ada guna produk lain selain Herbalife. Semua yang Herbalife saya consume. Result sakit 3 serangkai, alhamdulillah. Sekarang bacaan kolesterol saya dah okey. Tekanan darah saya pun dah okey, dah tak tinggi macam dulu. Saya tak ambil ubat. Saluran pernafasan saya pun dah okey. Boleh dikatakan semua dah okey, alhamdulillah, masya-Allah, tabarakallah. Semua hasil orang kata dengan izin Allah juga, dengan saya konsum nutrisi. Okey, ada apa-apa soalan lagi? Selepas ni kita nak saksikan video perkembangan akikah daripada awam hingga berjaya turun barat. Umur saya sekarang 28, tinggi 109. Sebelum Herbal boleh dikatakan ubat-ubat kita pakai. Terima kasih. Terlebih makan saya buat. Saya jarang terlebih makan. Bila terkurang makan tu otot mengecut semua tu. Kalau ada doktor yang pesan jangan guna produk, macam saya sendiri doktor ada je yang suggest jangan guna produk. Kita kena tengok balik testimoni macam mana. Kalau macam Herbalife sendiri kita ada doktor dari orang kata doktor yang hebat-hebat semua. So kita kena yakin lah apa yang kita ambil semua tu. Jangan terlampau orang kata bila orang ni kata doktor ni kata Herbalife tak bagus, lepas tu orang ni kata Herbalife tak bagus, kita terus percaya tak. Kita kena tengok balik testimoni dia macam mana, produk ni sendiri dah bertahan lama mana. Kalau produk ni tak bagus, dia takkan bertahan seperti Herbalife ni. So semua tu kita orang kata boleh tengok sendirilah hasil-hasil yang ada dari Herbalife ni. Ada soalan lagi tak? Terima kasih. Saya harap semua yang join program ni takkan pernah down. Sentiasa orang kata kalau ada benda yang boleh down,
jumpa coach, minta semangat dari coach, biar orang kata jangan sampai apa yang orang kata tu boleh buat kita tersasar dari tujuan kita yang sebenar. Sekarang saya tinggal dekat Penang. Terima kasih. Okey, terima kasih pada Coach Atika atas perkongsian beliau tadi.